sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW telah bersabda, hadhihi an-nar juz'un min mi'ati juz'in min jahannam. Api ini di dunia adalah sebahagian dari 100 bahagian dari api neraka Jahannam. Bayangkan 1% api Jahannam tu sama dengan api di dunia ni. Bayangkan kalau 1% macam mana. Allahu Akbar. Takut je dia. Tu pun ada yang tak takut. Ya, ada yang tak takut. Imam Ahmad juga ada meriwayatkan sebuah lagi hadis dari Sayyidina Abu Hurairah bahawa Nabi SAW telah bersabda, inna ahwana ahli nari azaban man lahu na'lan yaghli minhuma dima'uhu atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya serendah-rendah sesat api ahli neraka ialah otak mereka mendidih dari kedua sepatu yang mereka pakai. Hadis ini ditujukan, kata seseorang ulama, Nabi SAW tujukan kepada menjawab Nabi SAW menjawab tentang bagaimanakah keadaan bapa saudaranya Abu Talib yang mati tidak memeluk agama Islam. Jadi Abu Talib ini ahli neraka paling ringan sisaan dia. Apa dia? Tak dibakar dan sebagainya. Tak dibakar sampai hangus dan sebagainya. Tak diberi makan buah zakum, tak diberi makan, tak diberi minum air yang akan bila diminum akan hancur kerongkongnya. Tak. Abu Talib hanya diberi pakai sepasang kasut yang dibuat dari batu neraka. Bila Abu Talib sarung je kasut tu, mengelegak otak dia. Itu saja. Seksaan paling ringan ahli neraka. Lasabil dalam Sahih Bukhari Muslim bahawa Rasulullah SAW telah bersabda, idza shtaddal har fa abridu 'ala al-'anif salah. Ya, Abu Rasul terlalu panas, maka hendaklah kamu melambatkan waktu semayang yang zuhur. Fa inna shiddatul harri min fayhi jahannam. Sesungguhnya suhu yang terlalu panas adalah sebahagian dari percikan api Jahannam. Dia di sini sebagai ulama mengatakan semayang zuhur boleh dilewatkan sedikit. Kerana waktu zuhur itu waktu yang tengah hari yang sangat panas. Kata Nabi SAW kata suhu yang terlalu panas sebahagian dari percikan neraka Jahannam. Memang kalau panas itu tak tahan tuan-tuan. Tapi alhamdulillah zaman kita ni berkata-kata Masjid Surau memasang pendingin hawa atau aircon. Jadi kalau pergi sembahyang zuhur tengah hari panas pun masuk Masjid Surau tu lega. Rasa lega pasal suhunya kurang panas berbanding di luar. Jadi itu dia tuan-tuan, sedikit tafsir dan ulasan surah Al-Qari'ah. Maka penyudahnya ialah pedoman hidup dan hukum hakam. Dari ayat ini dapat distimbatkan hukum hakam seperti berikut. Pertama, peristiwa kiamat mengandungi malapetaka yang ngeri dan dahsyat. Huru-hara yang timbul menggugah, rasa takut yang amat sangat menggegarkan hati, dan dentuman yang memekakkan telinga. Hakikat sebenarnya tidak diketahui bahawa kerana ia merupakan malapetaka yang tidak dapat digambarkan oleh akal sesiapa pun. Bagaimana akal dapat menentukannya, sedangkan kiamat itu sendiri lebih hebat dari ketentuan akal. Dalam hal ini seolah-olah Allah SWT menyatakan kegemparan-kegemparan dunia itu hanyalah bagaikan berada di pinggiran peristiwa kiamat itu sahaja. Seolah-olah ini bukan satu kegemparan pun, manakala api dunia itu hanyalah di pinggiran api neraka di akhirat saja. Seolah ini bukan api pun. Itu dia. Allah SWT nyatakan macam tu. Itu pengajaran dia. Sebenarnya apa yang akan berlaku pada hari kiamat ini tidak akan dapat digambarkan oleh akal manusia yang waras. Sebab benda itu pun belum berlaku. Jadi apa yang kita lihat dalam filem 2012 tu, tak usah percayalah. Itu bukanlah gambaran kiamat yang sebenarnya. Ia merupakan satu peringatan yang dari dan bertegerun yang tidak ada tolak bandingnya. Kata Muqatil, seorang ulama tafsir di kalangan tabi'in, sesungguhnya surah ini memberi ancaman terhadap musuh-musuh Allah dengan azab. Adapun para awliya-Nya, mereka menikmati ketenteraman hati menghadapinya. Jadi surah ini memberi ancaman kepada musuh-musuh Allah ni, orang-orang kafir yang menentang Nabi SAW, yang mempertikaikan tentang akan adanya hari kiamat. Kamu tunggulah hari kiamat tu nanti. Kalau kamu melihatnya, nanti kamu akan rasa gerun.
melainkan para awliya-Nya atau melainkan orang beriman, mereka tidak meragui akan hadirnya hari kiamat ini. Maka mereka sendiri pun, orang-orang beriman pada akhir zaman nanti pun akan dimatikan terlebih dahulu sebelum berlakunya hari kiamat. Yang kedua, Allah SWT menerangkan peristiwa hari kiamat itu sebagaimana berikut. Pertama, keadaan manusia ketika peristiwa itu berlaku seperti kalkatu yang terbang, berkeliaran dan bertebaran menuju kehancuran di sekeliling cahaya. Ini keadaan hari kiamat tu diterangkan Allah dua situasinya. Pertamanya, manusia ketika itu kal farashil mabthuth, seperti kalkatu yang berterbangan menuju kehancuran di sekeliling cahaya. Kalkatu bila terbang, tutup merah lampu, habis, dia pun tumbang sekali. Lepas tu kita bila lampu terbuka, bila kalkatu dah banyak keliling lampu kan, tak ada cara lain, kita terpaksa buat lah, tutuplah lampu. Maka kalkatu ini akan terus jatuh dan tak bangun-bangun lah. Begitu keadaan manusia, kata Allah SWT dalam ayat keempat surah Al-Qari'ah ini. Yang kedua, gunung Wenang kepada ketika itu menjadi seperti bulu yang beraneka warna yang bercerai-cerai di antara satu sama lain. Ianya memfokuskan pandangan kita bahawa Allah SWT mengubah keadaan gunung Wenang itu. Wa takunul jibalu kal ahnil manfush. Itu dia. Maknanya bukit itu akan jadi seperti bulu yang berhamburan terbang, bulu yang tak macam mana rupa terbangan habis, hancur berderai, hancur sehancur-hancurnya. Ianya memfokuskan pandangan kita bahawa Allah SWT mengubah keadaan gunung itu menjadi 4 bentuk. Pertama, menjadikannya berpotongan sebenarnya firman Allah SWT dalam surah Al-Haqqah yang kita sebut pada penerangan kita yang sebelum tadi, sebelum ni, Al-Haqqah tu, Al-Haqqah tu ayat yang ke 14, surah Al-Haqqah, itu ayat 14. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahidah. Surah Azim, mafhumnya diangkatnya bumi dan gunung-gunung, lalu dihancurkan kedua-duanya dengan sekali hentaman. Itu dia, sekali hancuran, begitulah. Dia terangkat gunung-gunung tu dan hancur sekali, zup, habis. Macam mana rupa tak boleh tengok. Kalau dibayangkan, dibuat satu simulasi pun takkan sama dengan keadaan sebenarnya. Kemudian yang kedua, menjadikannya sebagai bukit pasir secara perlahan-lahan sebagaimana firman Allah SWT. Ini dia dalam surah An-Naml ayat 88. Kita pergi surah An-Naml pula. Kita ke belakang jauh, pergi pada surah An-Naml, surah yang menceritakan kisah semut Nabi Sulaiman pada zaman Nabi Sulaiman AS. Tapi kita bukan nak pergi situ, kita nak pergi ayat 88 surah An-Naml. Apa dia ayat ke-8? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa taral jibalu tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Apa dia tuan-tuan? Ayat yang ke-88 ni, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dan kamu akan melihat gunung ganang yang kamu menganggap tetap di tempatnya, padahal ia berjalan seperti awan. Itu akan berlaku pada hari kiamat nanti, seperti bukit pasir. Tetapi pada hari ini, ayat ini boleh ditafsirkan sebagai sebenarnya gunung ganang ini bergerak, tanah-tanah ini bergerak, adanya pergerakan gunung ganang, adanya pergerakan tanah. Ia dinamakan sebagai pergerakan tektonik. Maka kadang-kadang ia boleh menghasilkan gegaran-gegaran tertentu yang boleh sampai ke tahap berlakunya gempa bumi. Itu keadaan sekarang. Yang ceritanya dalam penerangan tafsir surah Al-Qari'ah ni, yang adalah pergerakan gunung ganang akan berlaku pada hari kiamat. Dia akan naik hancur sekali, jadi macam bukit pasir. Bukit pasir tu kena ombak, ranap betul. Baik, yaksi kemudian menjadikannya sebagai bulu yang dihembus berterbangan atau bagai habuk yang masuk melalui tertikap, macam tu. Habis, macam tu, macam kita sebut tadi, bulu tu berterbangan,
Macam itulah keadaannya Gunung Ganang nanti pada hari